Okay, hari ini nak tukar plug cable yang baru. Cuba ini dulu. Brand ini panggil Aerospeed. Yang sekarang saya pakai ini ialah Mastech. Jom saya cerita sikit. Okay, spark plug yang sekarang saya pakai adalah Mastech 10mm. Cek sini tengok. Naik 0.7 10 lah kiranya. Okey, tujuan saya nak tukar plug cable adalah sebab saya nak test satu masalah dalam kereta saya. Bila idling kan, tak stable. Jarum dia macam turun naik sikit. So, idling tidak stable ini ada beberapa punca lah. Sama ada udara, api atau current elektrik. Kalau udara ialah vacuum lah. Mungkin ada vacuum leaking. Kalau dari segi api adalah plug cable dengan spark plug lah. So, kalau dari segi elektrik, current ialah distributor. Punca-punca ini akan menyebabkan RPM tidak stable lah. So, kena check one by one. Tapi vacuum saya check, macam tak ada leaking lah. Distributor ialah baru punya yang APM 2 tahun lepas. Distributor akan check last lah sebab itu yang paling mahal. Spark plug telah tukar, tak ada masalah. So, kali ini saya cuba tukar plug cable dulu. Okay, sebelum saya tukar plug cable baru, biar saya ceritakan sikit plug cable Mastech ini. Sebelum saya tukar Mastech ini, apa yang saya pakai adalah plug original lah, sejak kereta baru. Original Proton sampai sekarang. Kabel original berapa tebal? Cek dulu. Kira-kira 7mm lah. Plug cable original memang tahan lah, tapi sudah lebih daripada 10 tahun loh. So, plug original ini agak lama, jadi saya nak test kabel baru lah. So, apabila saya tukar plug kabel Mastech ini, memang perbezaan dia sangat besar. Dari segi performance, memang lebih baik daripada original. Memang pick up lebih cepat, engine lebih kuat. Masalah dia, 10mm terlalu tebal, so clip dia tak boleh fit lah. So, saya pakai cable tie, and then gangguan radio. Gangguan radio bukan masalah yang besar, cuma sedikit sahaja. Apabila radio signal dia kuat, memang dia jelas lah. Cuma bila lalu kawasan yang signal tidak kuat, dia akan tak berapa jelas lah. Tapi most of the time driving, memang radio tak ada masalah. Jadi okey lah, kali ini akan cuba tukar plug cable dulu. Tengok Aerospeed ini ada apa perbezaan. Harap boleh selesaikan isu kereta itulah. Tengok macam mana. Jom. Okay, Aerospeed dia ada free clip ini. Okay, dia warna merah. 10.2mm.
2 minggu pakai spark plug Aerospeed ini. Okay, saya bagi sedikit komen, iaitu dia sangat berbeza dengan spark plug kabel Mastech yang saya sekarang tengah pakai. Bila saya berbanding dengan spark plug kabel Mastech dengan Aerospeed ini, kedua-duanya juga meningkatkan power engine. Boleh rasa perbezaan berbanding dengan spark plug kabel yang original yang saya pakai dulu. Power band Mastech dengan Aerospeed dia agak lain lah. Bila saya pakai Mastech kan, dia pick up dia kuat. Boleh rasa pick up dia ada power. So contohnya dalam traffic light nak pecut ataupun bila tukar gear, tekan minyak, boleh rasa dia punya power dia masuk. So saya rasa tiba power band lah dia macam ni. Dia naik, dia flat sikit. Mastech pick up dia kuat, tapi selepas itu dia lempus sikit, dia tak banyak perbezaan. Tapi untuk Aerospeed ini, pick up dia tak macam Mastech, dia lempus sikit. Semakin laju saya bawa, semakin power dia masuk. So power band dia smooth terus naik. Mastech dia pick up kuat, tapi top end dia tak ada power. Aerospeed ini dia pick up dia smooth, tapi power dia dekat top end, dia naik. Agak berbeza lah kedua-dua spark plug ini. Tapi Aerospeed ini ada satu benda yang sangat special. Engine saya jadi lebih senyap. Contohnya dalam kelajuan 100 hingga 120, engine senyap sikit berbanding dengan dulu. Dulu kalau saya bawa kelajuan macam ni engine boleh rasa dia ada kekaran dan bising sikit. Sangat special saya rasa spark plug kabel ini. Okay, untuk masalah idling, isu idling saya masih ada, iaitu masa idling RPM akan turun naik sikit. Jadi saya boleh pasti masalah ini bukan punca daripada spark plug kabel. Saya kena test benda lain. Mungkin kena cuba tukar fuel pump saya telah beli, ataupun itu thermal valve pun ada kaitan dengan idling. Gangguan radio untuk Mastech dan Aerospeed, dia memang ada gangguan radio sikit lah. Tapi kebanyakan masa dia jelas. Bila radio signal dia strong, dia tak ada masalah. Kalau contoh you pergi outstation sikit, so bila signal dia lemah sikit lah, so radio dia jadi tak berapa jelas. Itulah. Tapi untuk saya okey lah, sikit-sikit je. Kebanyakan masa radio sangat clear juga. Itu bukan masalah yang besar. Okey, ini saja untuk video hari ini. Ada apa soalan boleh komen bawah. Jumpa lagi.